Di mana kami mulakan dengan Datin Seri Osman Mansor yang sekali lagi dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Lumpur atas pertuduhan menerima rasuah berjumlah 1.5 juta ringgit. Ya, Datin Sri Rosma juga didakwa meminta rasuah berjumlah 187 juta 500 ribu ringgit. Bagaimanapun, dia mengaku tidak salah atas dua pertuduhan dan mohon dibicarakan. Mengikut pertuduhan pertama, Datin Sri Rosma secara rasuah menerima wang sejumlah 187 juta 500 ribu ringgit, iaitu 15% nilai kontrak daripada pengarah urusan Jepak Sdn Bhd Saidi Abang Samsudin. Ia sebagai dorongan suapan untuk melakukan suatu cadangan membantu Jepak Holdings Sdn Bhd mendapatkan projek bersepadu sistem solar photovoltaik PV hybrid dan penyelenggaraan dan operasi genset diesel bagi 369 sekolah luar bandar Sarawak bernilai 1 bilion 250 juta ringgit secara rundingan terus daripada Kementerian Pendidikan. Bagi pertuduhan kedua, Datin Sri Rosmah didakwa menerima suatu suapan wang berjumlah RM1,500,000 daripada individu dan pengarah urusan syarikat sama pada 7 September 2017. Ia sebagai upah bagi membantu Jepak Holding mendapatkan projek bersepadu sistem solar tersebut bagi 369 buah sekolah luar bandar Sarawak secara rundingan terus daripada Kementerian Pendidikan. Terdahulu, Datuk Sri Rosmah tiba di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur kira-kira pukul 2.05 minit petang dengan diiringi suaminya, Datuk Sri Najib Tun Razak. Hakim Azman membenarkan jaminan sejuta ringgit beserta seorang penjamin dengan RM500,000 perlu dibayar hari ini dan bakinya dalam tempoh 7 hari.